Tajuk berita, dakwaan Haji Ji, Bong Mokhtar jumpa Tun Johar palsu. Berita penuh, Kota Kinabalu, Keratan berita yang tular di media sosial, mendakwa kononnya Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Haji Ji Noor dan timbalannya, Datuk Seri Bong Mokhtar Radin bertemu yang di Pertua Negeri Sabah, Tun Johar Mahirudin, petang semalam adalah palsu. Setiausaha akhbar timbalan Ketua Menteri, Jaafar Abdul Wahid, dalam kenyataan berkata, keratan itu sebenarnya adalah berita selepas pilihan raya negeri Sabah ke-16 PRN16 pada 2020. Namun ruangan tarikh berita disiarkan sengaja dipotong, dipercayai untuk mengelirukan pembaca. Beliau berkata, keratan berita daripada portal itu sengaja disebarkan individu tidak bertanggungjawab ketika bahang pilihan raya umum ke-15 PRU15 dan tidak sepatutnya dilakukan sehingga menimbulkan keresahan dalam kalangan rakyat. Saya menerima beberapa panggilan dan mesej bertanyakan kesahihan berita itu sedangkan pada sebelah pagi, saya bersarapan bersama Bong Mokhtar di kediamannya sebelum menghantar beliau pada sebelah petang ke lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu untuk ke Kuala Lumpur. Ketua Menteri pula, pada hari itu berada di Kota Marudu dalam program jelajah GRS Gabungan Rakyat Sabah. Keratan berita itu disebarkan individu yang tidak bertanggungjawab dalam media sosial terutama WhatsApp sehingga menimbulkan persoalan kepada orang ramai, katanya. Keratan berita itu menimbulkan persoalan mengenai status Dewan Undangan Negeri DUN Sabah berikutan khabar angin ada beberapa ahli Dewan Undangan Negeri ADUN GRS bakal keluar parti mengikut jejak ADUN Bandau, Datuk Wetrom Bahanda. GRS dan Barisan Nasional BN mentadbir kerajaan Sabah dengan sokongan 53 ADUN berbanding pembangkang 25 ADUN. Jaafar berkata, keratan berita itu digunakan cyberthropper pembangkang bagi memecah belahkan perpaduan penyokong kerajaan terutama GRS dan BN dalam berdepan PRU15. Saya meminta orang ramai supaya jangan mudah mempercayai berita palsu dan menyebarkannya sebelum memastikan kesahihannya, katanya. Berita ini adalah ehsan daripada Berita Harian. Jangan terlepas daripada sebarang informasi terkini daripada pihak buletin kita. Jangan lupa like, komen dan subscribe sebagai tanda sokongan anda kepada kami serta kongsikan video kami di media sosial Facebook, Instagram, WhatsApp group dan Twitter. Semoga kita semua sentiasa dilindungi daripada segala wabak penyakit, dijauhkan dari sebarang bencana dan sentiasa dimurahkan rezeki. Amin. Ya Rabbal Alamin.